cuba sebut mandi dan mudorek yang mana pelakunya dia. Contohnya, semayang, salah, yusalli. Sebut mandi mudorek, mandi mudorek saja. Tapi ukti Rozi, makan. Akanlah, yakulu. Ukti Gayah, minum. Syaribu, yashribu. Syaribah, yashrabu. Syaribah, yashrabu. Ukti Azizah, solat. Salah yusalli. Tu mereka ramai. Kalau saya salah yusalli. Okey. Oh bukan Hua ni. Ni saya. Ni Hua lah. Belum saya lagi. Ingat Hua yusallu kan. Hua yusalli. Yusalli. Yang penting ialah. Ukhti Nur Aida belajar. Darasa. Tadrosu. Yadrosu. Ukhti Rozi, dengar. Sami'a yasma'u. Ukhti Gayah, pergi. Daraja. Zahaba. Zahaba. Yasrabu. Yazhabu. Yazhabu. Ukhti Azizah, pulang. Raja'a yarji'un. Sahih. Ukhti Nur Aida, baca. Qara'a yakra'u. Sahih. Masya-Allah. Ukhti Rozi, tulis. Takallama yatakallamu. Tulis. Kalam. Kataba. Kataba. Yatabuyak tubuh. Gayah. Baca. Bayar. Dafa'a. Yadfa'un. Ukhti Azizah, tidur. Nama ya namu. Ukhti Nur Aida, masak. Tabako yaktubu. Yaktubuhu. Ukhti Rozi, beli. Ishtara yashtari. Ukhti Gayah, gembira. Fariha yafrahu. Fariha yafrahu. Ukhti Azizah, berehat. Istaroha yastarahu. Yastarihu. Ukhti Nur Aida, bercakap. Takallam. Takallama yatakallamu. Ukhti Rozi, ziarah. Yazuru. Ukhti Gayah, bekerja. Amila ya'malu. Ukhti Azizah, bawa. Hamila yahmalu. Ukhti
Nuraida. Datang. Zahab. Datang. Hadara. Hadara yadhuru. Yah. Yahduru. Hadara yahduru. Ukhti Nurzia. Lapai. Sampai. Sampai. Wasola. Wasola yasilu. Wasola yasilu. Sahih. Itulah dia beberapa perkataan yang masyhur. Masya Allah. Masya Allah. Untuk seterusnya, kita kita buat buat cerita. Cerita dia macam kita kaitkan satu tajuk pakai tiga term dia macam biasa. Apa itu? Pada dalam, saya telah, saya akan. Semoga saya. Lima lah lima. Apa itu? Apa ada dalam? Saya telah, saya akan. Semoga saya. Apa itu? Contohnya Islam kan? Islam itu benar. Dalam Islam ada kebaikan. Alhamdulillah, saya telah dilahirkan dalam Islam. InsyaAllah saya akan mati dalam Islam. Semoga saya sentiasa dalam Islam. Contohnya. Sembahyang. Sembahyang itu rukun Islam. Dalam sembahyang ada sujud. Alhamdulillah saya telah sembahyang. InsyaAllah saya akan sembahyang. Semoga saya sentiasa sembahyang. Puasa. Puasa itu rukun Islam. Dalam puasa ada iftar. Alhamdulillah saya telah berpuasa. InsyaAllah saya akan terus berpuasa. Semoga saya akan berpuasa. Contohnya. Semoga saya tu lepas tu pihak mudarek lagi lah. Pihak mudarek lagi. Dari Ukhti Rozi. Tajuknya masjid. Ukhti Gayah tajuknya rumah. Ukhti Azizah tajuknya kampung. Ukhti Nur Aida tajuknya Malaysia. Ukhti Nur Ziyah tajuknya pasar. Nama Ukhti Rozi. Melayu dulu ya Ustaz? Melayu dulu. Melayu dulu. Okey. Masjid itu besar. Dalam masjid terdapat ada ada mimbar. Ha, ya, ada mimbar. Nak cakap alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah saya alhamdulillah saya selalu ke masjid. Saya telah. Saya telah. Yang penting ada telah. Nombor okay. Tiga telah. Alhamdulillah saya telah ke masjid. InsyaAllah saya akan ke masjid. Semoga saya terus ke saya terus ke masjid. Jamil, Ukhti Gayah. Rumah. Rumah. Rumah itu aman. Dalam rumah ada kereta. Dalam rumah. Dalam rumah ada keluarga. Ada keluarga, okey. Alhamdulillah saya telah ada rumah. Cantik. InsyaAllah saya akan jaga rumah. Jaga rumah. Semoga. Semoga saya ada rumah sentiasa. Sentiasa. Semoga saya sentiasa kemas rumah contohnya. Kemas. Ukhti Azizah. Kampung saya jauh. Dah, itu dah. Boleh, kampung saya jauh. Boleh, boleh. Kampung saya jauh. Di kampung saya ada pantai, boleh? Okey. Saya telah balik alhamdulillah. Ke kampung. Alhamdulillah, saya telah balik ke kampung bulan lepas. InsyaAllah, saya akan balik ke kampung lagi bulan depan. Semoga saya tak lupa kampung saya. Jamin, Jamin, Jamin. Ukhti Nur Aida. Malaysia. Ini negara Malaysia. Okey, mulakan dengan Malaysia. Malaysia itu? Malaysia itu indah. Indah. Dalam? Dalam Malaysia ada 13 negeri.
Alhamdulillah. Saya telah tinggal di Malaysia. InsyaAllah. InsyaAllah Malaysia akan aman. Saya akan. Yang penting nombor empat ni tadi saya telah. Nombor tiga, nombor empat saya akan. InsyaAllah saya akan. Saya akan pertahankan Malaysia. Akan pertahankan Malaysia. Atau saya akan Malaysia, sayang. Semoga Malaysia terus. Semoga saya. Oh, semoga saya terus tinggal di Malaysia. Jamin. Ukhti Nurzia. Pasar eh. Pasar. Pasar tempat jual beli. Pasar dekat rumah saya di Sungai Weh. Okey. Okey, nombor dua. Nombor dua. Masih nombor satu lagi tu. Oh, ya ke? Nombor dua. Dalam pasar, dia mesti yang nombor dua mesti bermula dengan dalam. Dalam pasar. Dalam pasar, ramai penjual ikan, daging, sayur dan sebagainya. Alhamdulillah. Setiap-tiap minggu saya pergi ke pasar Sungai Weh. InsyaAllah hari Ahad ini saya akan pergi ke pasar Sungai Weh. Semoga saya sentiasa membeli belah di pasar Sungai Weh. Okey, cantik. Jamin. Okey, jom kita arahkan dia. Ingat cerita masing-masing. Yang simple tadi. Masya Allah. Okey. Di Rosie. Ya. Sampai Ustaz. Aha, tajuknya. Arahkan. Cuba arahkan. Oh, anak kan. Masjid. Al-Masjid. Sikit Ustaz nak ambil Kak Arifah. Kak Arifah masuk pula. Ustaz, saya usaham. Masjid. Okay, Kabir. Al-Masjid. Al-Masjid. Al-Masjid Kabir. Jamin. Fi masjid. Maujud. Mimbar. Tak perlu sebut maujud. Oh. Fi masjid. Fi masjid. Al-Mimbar. Dia tak ada alif lam dah. Sekali lagi. Fi masjid. Fi masjid mimbar. Okay. Alhamdulillah. Ramai. Nah, ni saya telah. Ini yang penting saya telah. Nombor tiga saya telah. Okay. Saya telah. Alhamdulillah. Zahab tu fi masjid. Ila masjid. Zahab tu ila masjid. Alhamdulillah. InsyaAllah, nombor empat, insyaAllah. Silap. InsyaAllah, arduru fi masjid. Ila masjid. Allah. InsyaAllah, arduru ila masjid. Okey, semoga saya. La'alli. Selalu. Da'iman. Da'iman. Pergi ke masjid. Fi masjid boleh. La'alli da'iman fi masjid boleh. MasyaAllah. MasyaAllah. Ukhti Gaya. Kak Arifah, okey Kak Arifah? Okay. No, I dengar saja. Because I cannot converse. Okey. Lah bahasa. Aha, Ukhti Gaya. Rumah. Aha. Al-Baitu aman. Al-Bait. Cantiklah Al-Bait. Al-Bait aman. Cantik. Al-Bais Jamil. Jamil. Okey. Fi al-bait usrah. Alhamdulillah. Saya telah memiliki kan? Malaktu. Malaktu. Malaka yamliku. Malaktu al-bait. InsyaAllah. InsyaAllah. Jaga. Ahfazu. Okey boleh. Uhibbu boleh. Uhibbu. Baik. Al-baik. Okey. Okay. La'alli. Kemaskan. Rattaba yuratibu. Jadi uratibu. Uratibu.
saya kemas. La'ali. La'ali uratibu baiti. Baiti. Jangan. Ataupun la'ali uratibu baiti da'iman. Selalu. Da'iman. Jamin, jamin. Khutin Azizah. Da'iman apa kan? Da'iman sentiasa. Sentiasa. Selalu. Da'iman selalu. Lawan dia ahyanan. Ahyanan kadang-kadang. Aha, Ukhti Azizah. Al-Qaryah ba'id. Jauh ba'id. Al-Qaryah ba'idah. Al-Qaryah ba'idah. Fi al-Qaryah mawujud matlab. Pada matlab. Tak perlu sebut mawujud. Fi al-Qaryah. Matlab. Fi al-Qaryah. Matlab. Apa? Mal'ab. Pada mal'ab. Mal'ab. Kalau pantai pun tak? Pantai. Chatik al-Bahar. Chatik. Syah panjang. Syatiun. Syatik al-Bahar. Syatik. Al-Bahar. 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 Fil al-Qaryah. Syatik. Apa di al-bahar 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 alhamdulillah raja'tu ila qaryati ba'da syahril syahril ba'da selepas sebelumlah qabla syahr qabla syahr insyaallah arji'u ila qaryati ba'da syahr ba'da syahr la'ali semoga saya tak lupa. Okey, lupakan saya bagi. Nasiya yansa. Nasiya yansa. Okey, ambil yang kedua. Yansa. La'ali la yang la'ali la ansa. La ansa, la ansa. La ansaru. La ansa. La ansa. La'ali la ansa al-Qaryah. Al-Qaryah boleh. Qaryati boleh. Al-Qaryah boleh. Okey kan? Lupa kan? Nasi tu. Atau nasiya yansa. Nasiya yansa. So kalau saya telah lupa nasi tu, saya akan lupa ansa. Saya tidak akan lupa la ansa. Cantik ni tu. Sahih. Nur Aidah. Malaysia itu indah. Okey. Malaysia. Malaysia. Dia tak perlu alif lam dah. Malaysia. Malaysia makmur. Malaysia makmur. Cantik. Fi Malaysia dalam Malaysia. Ada 13 ke? Okey, 13 kan. Salasa asyara. Salasa asyara. Fi Malaysia asyara. Salasa asyara? Salasa asyara baladi. Wilayah. Wilayah. Fi. Okay. Wilayah. Saya telah tinggal di Malaysia. Okey, saya telah tinggal. Okey, saya bagi. Tinggal apa tinggal? Sakana yaskunu. Sakana yaskunu. Ambil yang pertama. Ambil yang pertama. Sakana yaskunu. Yaskunu. Yaskunu tu yang kedua dah. Ambil yang pertama. Sakana yaskunu. Sakana. Okey, sakana dia kan tambah tu. Sakan tu. Akala akal tu. Okey. Alhamdulillah. Alhamdulillah sakan tu fi Malaysia. Insya-Allah. Insya-Allah. Okey, saya bagi pula ni ambil yang kedua. Sakana yaskunu. Yaskunu. Yaskunu dia. Tukar ganti alif. Askunu. Askunu. Okay, insya-Allah. Insya-Allah askunu fi Malaysia. Semoga saya. Semoga. La ali. La akan anta Malaysia. Malaysia. Jamin, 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 jamin. Okey, menetapkan sakana yaskunu. Sakana yaskunu. Saya telah menetap sakan tu, saya akan atau sedang menetap askunu. Kalau kita nak tanya orang, di mana awak menetap? Aina taskunu? Boleh ya. Di mana awak menetap? Kalau perempuan, Aina taskunin? Aina taskunin. Jamil. Ukhti Nurzia. Lama tak cakap Arab, Ustaz. Wah.
Pasar tempat jual beli. Okey. Masuk. Masuk. Tempat apa tempat? Makan. Makan. Jual beli kan? Jual beli. Baik wa syira. Baik. Baik beli. Baik jual. Syira beli. Baik. Baik wa syira. Baik wa syira. Al-suk. Okay, yang kedua mesti ada mulakan fi. Fi oh. Fi al-suk. Kathir. Penjual apa? Tu tak payah. Tu ada ikan apa semua tu lah. Tu tak payah. Pendek-pendek. Ikan, sayur, ayam. Tak payah. Tak payah. Fi al-suk. Fi al-suk. Samak. Oh, okay, okay, okay. Samak walah. Ayu maju dan nak amat. Wa khudrawat. Okay. Fawakih. Alhamdulillah. Zahabtu ila as-suk. InsyaAllah. Azhabu ila as-suk. Fi yaum ahad. Yaum ahad. Semoga. La'alli daiman fi as-suk. Ila. La'alli azhabu ila as-suk. Ila as-suk. Dengan selamat. Bisalamah. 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 La'alli azhabu ila as-suk. Bisalamah. MasyaAllah. Ukhti Razi sudah kan? Dah. Ya. Ukhti Arifah, kaifa haluk? Alhamdulillah, saya ambil kait. Ustaz, saya tak boleh bercakap dalam hospital, Ustaz. Oh, lah basah. Okay, syukran. Syukran. Yang penting nampak macam mana cara dia kita nak main tajuk ni. Kita boleh buat tajuk macam-macam ni. Ukhti Gaya, hospital. Ukhti Azizah, zoo. Ukhti Nur Aidah, Mekah. Ukhti Nur Ziyah, kebun. Ukhti Rozi, airport. Airport. Okay, cuba bahasa Melayu. Ukhti Gaya, hospital. Hospital itu besar. Okay. Dalam hospital ramai doktor. Alhamdulillah saya tak pergi hospital. Kalau pergi tu masa. Okay. Hari ini doktor. InsyaAllah. InsyaAllah. Hospital bersih. InsyaAllah saya akan doakan untuk orang-orang hospital. Semoga hospital ataupun tengah boleh terpulang nak ni kita kira jangan saya dah tadi lah Ali kan. Ni semoga hospital itu dia jadi la'alla. La'alla al-mustashfa, semoga hospital itu. Semoga hospital itu selamat. Selamat, masya-Allah. Ukhti Azizah, tengoklah cerita tu logik tak logik, kita bagi jadi cerita je. Okey. Zoo itu besar. Itu besar. Di zoo ada banyak binatang. Alhamdulillah saya telah pergi ke zoo 5 tahun lepas. InsyaAllah saya akan pergi ke zoo tahun depan. Semoga zoo itu. Semoga zoo itu lagi banyak binatang. Okay, insyaAllah. Ukhti Nur Aida. Mekah itu suci. Dalam Mekah ada. Ada. Masjidil Haram. Masjidil Haram. Alhamdulillah saya telah pergi ke Mekah. InsyaAllah saya akan ke Mekah lagi. Semoga Mekah itu. Semoga Mekah itu
Makmur. Makmur, masya Allah. Jamin, jamin, jamin. Ukhti Nurziah. Kebun bunga cantik. Dalam kebun bunga ada beberapa macam pokok. Alhamdulillah, saya telah pergi melawat kebun bunga. Saya telah bersia-sialah, bersia-sia. Saya telah bersia-sia, bersia-sia di kebun bunga. InsyaAllah, minggu hadapan saya akan pergi ke kebun bunga. Semoga. Semoga ramai orang bersia di kebun bunga. MasyaAllah. Ukhti Rozi? Airport. Airport itu luas. Dalam airport ada kapal terbang. Kedai dan lain-lain lagi. Okay. Alhamdulillah, bye, saya bye. Telah pergi ke airport untuk balik musafir. Okay. Untuk musafir. InsyaAllah, saya akan ke airport lagi bila akan bila bermusafir. Semoga airport itu terus kekal. Jamin, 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 jamin. Nah, Ukhti Gaya, al-mustashfa. Al-mustashfa kabir. Kabir. Fi mustashfa ramai, ramai. Ramai kasir. Kasir. Doktor. Doktor, tabib. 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 Alhamdulillah. La. Okay, hari ini, al-yawm. Al-yawm. Ma zahabtu. Ma zahabtu. Ma zahabtu. Zahabtu saya pergi kan? Kalau saya tak pergi, ma zahabtu. Alhamdulillah. Al-yawm. Ma zahabtu. Mustashfa. InsyaAllah. Zahabtu. Saya akan pergi. Azhabu. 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 Mustashfa. Besok, besok. Gadan. Lain kali. Maratan ukhra ataupun besoklah gadan. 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 Okay. La'alla. Okay, la'alla. La'alla. Mustashfa salama. Fi salama. Fi salama. Fi salama. MasyaAllah. Naam. Kalau kita nak terus pakai salamah tu kan, pakai salimah. Salimah. La'ala al-mustashfa salimah. Tapi kalau salam tu, kesejahteraan. So, dalam kesejahteraan lah. Naam, Ukhti Azizah. Ustaz, azu tu hadiqah. Apa? Zu hadiqah haiwan. Hadiqah. Hadiqah haiwan. Hayawan ke haiwan? Hayawan. Boleh. Haiwanat. Kalau nak eloknya, haiwanat. Haiwanan. Haiwanat. Haiwanat. Al-hadiqah haiwanat. Dia, okay, mudah-mudah fi'lah dia pertama tak ada alif lam, kedua baru ada. Hadiqah al-haiwanat. Hadiqah al-hawainan. Haiwanat. Haiwanat. Hadiqah al-hawainat kabir. Kabir. Fi al-hadiqah. Fi hadiqah. Fi al-haywanat. Al-haywanat. Apa banyak? Banyak binatang. Kasir. Kasir haiwan. Kasir haiwan. Okey, kasir ni kan manusia pun boleh pakai, binatang pun boleh pakai. Kalau kita bahasa Malaysia, dia ada penitilan. Bagus. Ha, sini menang pula bahasa Malaysia. Antara ramai dengan banyak kan. So, bahasa Arab dia kasir je. Kasir haiwan. Alhamdulillah, zahabtu al-hadiqah. Alhamdulillah, zahabtu ila hadiqah al-haywanat. Lima tahun lepas ke? Sebelum lima tahun lepas. Sebelum qabla. Qabla. Qabla khamsah am. Sanawat. Sanawat. Oh, sana. Sana. Sanawat. InsyaAllah. Azhabu ila hadiqah al-haywanat. Tahun depan. Selepas tahun. Selepas ba'da.
Ba'da. Ba'da sana. Ba'da sana. Sana. Qabla. Qabla tu maknanya kalau qabla sana, tahun lepas. Ba'da sana, tahun depan. Ba'da. Itulah itulah fungsi qabla dengan ba'da. Jamin. Semoga. La'ali. La'alla. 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 Hadikah al-hawanat. Banyak binatang lagi. Ada banyak lagi binatang. Banyak apa banyak? Banyak dengan ramai kafir. Tadi sama ya? Kasir. Kasir haiwan. Kasir haiwan. Jamin? Jamin? Ukhti Nur Aida. Mekah itu suci. Okay. Al-Mekah. Mekah ni kan dia dah kata resmi tak perlu alif lam. So Mekah. Okay. Mekah. Suci kan? Mekah muqaddasah. Muqaddasah. Yang Baitul Maqdis kan? Muqaddis, muqaddas. Muqaddasah. Mekah muqaddasah. Ni Mekah. Maujud Masjidil Haram. Betul. Tak perlu sebut maujud. Fi Mekah Masjidil Haram. Oh, fi Mekah Masjidil Haram. Alhamdulillah zahabtu Mekah. Ila Mekah. Ila Mekah. Jamin. Jamin. Insya-Allah azhabu ba'da sana. Ila sana. Oh. Jamin. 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 La'alla la'ansa Mekah. La'ansa Mekah. Jamin. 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 Masya-Allah. Naam, ukhti Nur Ziyah. Kebun bunga Hadiqah Az-Zahrah Hadiqah Az-Zahrah. Zahrah. Hadiqah Az-Zahrah Jamil. Jamilah. Jamil. Ustaz, tadi sama macam tu tadi ya. Okey, sama. Hadiqah haiwanat, Hadiqah Zahrah. Dia panggil taman binatang, taman bunga. Oh, taman. Di Hadiqah Az-Zahrah kasir Zahrah. Sejarah. Apa? Pokok-pokok apa? Okey, asjar. Asjar. Sejarah satu. Kalau banyak, asjar. Asjar. Alhamdulillah. Saya bersiar macam mana? Okey, bersiarkan. Saya bagi. Tajawwala ya tajawwalu. Tajawwala. Ya tajawwalu. Alhamdulillah. Tajawwaltu. Di Hadiqah Az-Zahrah. InsyaAllah. Usbu'u Qadim. Atajawwal. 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 Fi Hadiqah Az-Zahrah. La'alla. Kathir. An-Nas. Okay. Yatajawwal. Okay, kalau ramai kan? Yatajawwalun. Yatajawwalun fi Hadiqah Az-Zahrah. Sebab ramai. An-Nas. Jamin, jamin, jamin. Ukhti Rozi. Melambai Ustaz. Ustaz kekal apa? Baqi ke Yabqi? Yabqa. Baqiyah Yabqa. Yabqa. Okey. Airport. Mapar. Ustaz. Okey, Mapar. Mapar. Ada alif lam. Al-Mapar. Luas tu sama dengan besar juga ke Ustaz? Boleh. Nak sebut besar ke luas? Kalau luas, wasi'. Wasi'. Al-Mapar. Wasi'. Di Al-Mapar. Mawujud ta'irah. Suf. Mapa'am. Dan orang musafir. Wa musafirun. Wa musafirun. Wa ta'am. Wa suq. Wa ruzanik. Alhamdulillah. Zahabtu ila ila Mekah. Zahabtu ila Mapar. Fi musafir. Boleh Zahab tu, boleh Zahab tu ila Mekah min
Matar KLIA contohnya. Oh, okay. Alhamdulillah. Saya telah pergi. Zahab tu ila Mekah fi dari. Min matar KLIA. Dah insya-Allah. Insya-Allah. Saya akan pergi. Insya-Allah saya azhabu. Insya-Allah azhabu ila qaryati. Ba'da sana. Insya-Allah. Boleh, Ustaz? Boleh. Insya-Allah azhabu. Fi qaryati ila qaryati ba'da sana. Okey. La'alla da'iman. Al-matar. Matar yabqa makmur. Jamin. Ataupun la'alla al-matar da'iman fi salam. Boleh? Fi salam tu selamat. Nah, dalam selamatlah. Dalam kesejahteraan. Sahih. Masya Allah. Jamin. Hazahua. Masya Allah. Okay, sekarang ni sendiri tanya, sendiri jawab. Adakah awak telah di mana? Bila awak telah? So, contohnya kan, hal salaiti as-subuh? Naam salaitu as-subuh. Aina salaiti as-subuh? Salaitu fi al-masjid. Mata salaiti as-subuh? Salaitu as-subuh ba'da azan, contohnya. So, hal aina mata? Hal aina mata? Ukhti Gayah, makan. Makan. Hal akalti? Hal akaiti futur? Naam. Naam. Akaltu futur. Di mana? Aina. Akalti futur? Akaltu al-bait. Fi al-bait. Okay, bila? Mata. Akalti futur. Akaltu futur al-baiti. Tu mata tu bila? Fi sabah pagi. Fi sabah. Jamin. Ukhti Azizah, baca Quran. Hal korabti al-Quran? Naam, korabtu al-Quran. Aina korabti al-Quran? Korabtu al-Quran fi baiti. Mata korabti al-Quran? Korabtu al-Quran fi as-subuh. Fi subuh ataupun ba'da subuh. Kita min qabla ba'da, masya-Allah. Ukhti Nur Aida. Masya-Allah. Belajar bahasa Arab. Al-lughah al-arabiyyah. Darasti. Darasti al-lughah al-arabiyyah. Naam. Darastu al-lughah al-arabiyyah. Aina darasti al-lughah al-arabiyyah? Darastu al-lughah al-arabiyyah fi masjid. Bila? Mata darasti al-lughah al-arabiyyah? Darastu al-lughah al-arabiyyah? Pada pagi boleh? Pada hari Khamis boleh? Pada hari Khamis. Pada apa pada? Bila. Fi. Pada pagi. Asobah. Fi sobah. Masya Allah. Ukhti Nur Ziyah.
Minum kopi. Hal syarib ti al-kahwah? Naam, syarib tu al-kahwah. Aina syarib ti al-kahwah? Syarib tu al-kahwah fi al-mat'am. Mata syarib ti al-kahwah? Syarib tu al-kahwah fi as-sabah. Jamin. Buat senaman, Ukhti Rozi. Senaman. Riyadhah. Hal fa'alti riyadhah? Naam, fa'altu riyadhah. Ar-riyadhah. Naam. Fa'altu ar-riyadhah. Aina fa'alti riyadhah? Fa'altu riyadhah fi padang apa Ustaz? Fi mal'am. Fi mal'am. Mal'am. Nanti kan master dengan tempat ni dia pakai fi. Fi sabah, fi mal'am. Lebih kurang. Okey lagi. Mata fa'alti riyadhah. Fa'altu ar-riyadhah qabla subuh. Ba'da subuh. Boleh juga qabla apa? Masya-Allah. Pagi. Ukhti Gaya, buat umrah. Hal fa'alti umrah? Naam, fa'altu umrah. Aina fa'alti umrah? Fa'altu umrah Mekah. Fi Mekah. Mata fa'alti umrah? Fa'altu umrah ba'da Ramadan. Ba'da Ramadan. Jamin. Ukhti Aziza, masak. Al tobakti tengah hari apa? Al roda. Naam. Roda. Panjang sikit roda. Roda. Naam. Tobaktu al roda. Hujung dia tu kan? Hujung dia tu hamzah. Al roda. Al roda. Dak. Roda apa Ustaz? Roda lunch tengah hari. Lunch. Kutu breakfast. Kalau Asya, ain bari atas makan malam. Dinner. Okay. Aina tobakti al-ghada? Al-ghada. Tobaktu al-ghada fi baiti. Mata tobakti al-ghada? Tobaktu al-ghadat ba'da subuh. Ba'da subuh. Jamin. Ukhti. Saya. Nuraida. Ukhti Nuraida. Ba'da subuh. Dengar kuliah. Sama tu kuliah. Samia. Samia. Hal Samia itu al-kuliah? Hal Samia ti tanya. Hal Samia ti al-kuliah? Naam, Samia itu al-kuliah. Aina Samia ti al-kuliah? Di mana? Samia itu al-kuliah fi al-masjid. Aina Samia'ti bila? Al-Kuliyah? Mata. Mata Samia'ti Al-Kuliyah? Bila? Samia'tu Al-Kuliyah. Selepas Maghrib. Di hari. Selepas Maghrib. Ba'da Maghrib. Ba'da Maghrib. Jamin? Ukhti Nurziah.
Kemas rumah. Kemas rotab, ah rotab tu. Ah rotab tu, rotab ti. Ada sabdu. Hal rotab ti al-bait. Al-bait. Uh-huh. Naam, rotab tu al-bait. Uh-huh. Aina rotab ti al-bait. Uh-huh. Rotab tu al-bait fi urfah. Uh-huh. Mata rotab ti al-bait. Uh-huh. Rotab tu al-bait ba'da subuh. Ba'da subuh. Jamin, Jamin, Ukhti Rozi. Yang baik kamu set. Tidur. Num tu. Nimti. Hmm. Oh, tidur di rumah. Tidur di rumah. Mm-hmm. Tidur di rumah. Hal nimti fi baiti? Fi baituki. Baituki kan? Okey, cuba buang. Fi al bait. Hal nimti fi al bait? Itu maksudnya al di situ tu merujuk kepada awak lah. Naam. Nimtu fi al bait. Di mana? Aina. Sorry. Bukan fi al-bait, fi awak ada ke awak tidur malam? Hal nimti fi al-lail? Sekali lagi. Hal nimti al-lail? Naam. Pada malam. Oh. Hal nimti fi al-lail? Naam. Nimtu fi al-lail. Aina nimti fi al-lail? Nimtu al-lail pada malam. Nimtu fi al-lail fi baiti. Mata. Mata nimti fi al-lail. Nimtu fi al-lail ba'da. Ba'da esok lah. Ba'da isyak. Ba'da isyak. Bila awak tidur malam? Saya tidur selepas isyak. Aha, sekali lagi. Mata nimti fi al-lail. Nimtu fi al-lail ba'da isya. Jamin. Masya-Allah. Okey. Ustaz pukul 10:30 nanti ada ustaz kan? Ada. Ukhti Gaya. Mandi. Irtasala, yartasilu. So ambil yang pertama, irtasala. Cuba. Hal yatasal. Jap, saya bagi. Irtasala, tambah tu hujung tu. Irtasala, jadi? Iktasala tu. Irtasal. Iktasal tu. Tu. Okay. Adakah awak telah mandi? Mm-hmm. Hal? Hal iktasalti. Naam. Iktasaltu. Tu. Okay. Subuh. Nah. Adakah awak mandi? Ya, saya mandi. Cuba. Hal iktasalti. Hal iktasal. Ti. Jawab. Naam. Tu. Naam. Naam. Iktasalti. Okey, bila? Iktasal tu. Atau di mana? Aina. Iktasal ti. Iktasal tu. Di rumah. Di al-bait. Bila? Mata. Iktasal ti. Iktasal tu.
Ba'da subuh. Ba'da subuh. Jamin. Ukhti Azizah. Beli keperluan rumah. Keperluan dapur. Hal ishtaraiti keperluan dapur. Asas matbakh. Asas matbakh. Naam. Naam, ishtaraitu asas matbakh. Aina ishtaraiti asas matbakh? Ishtaraitu asas matbakh fi su. Mata apa istaraiti asas matbah istaraitu asas matbah ba'da subuh. Ba'da subuh. Jamin ataupun fi sabah macam tu kan. Jamin. Ukhti Nur Aidah. Basuh baju. Basuh baju. Ghasala yaghsilu. Ambil yang pertama ghasala, jadi ghasal tu ghasalti. Hal ghasalti. Baju wala libas. Okey. Hal ghasaltu libas? Hal ghasalti awak. Hal ghasalti libas? Naam, ghasaltu libas. Aina ghasalti libas? Di mana? Ghasaltu libas fi rumah. Dobi. Fi maghsal. Maghsal? Maghsal dobi. Mata ghasalti libas? Bila ghasaltu libas fi asbah. Ya sabah. Jamin. Ukhti Nur Zia. Ziarah kampung. Zurti. Zara ya zuru jadi zurtu. Hal zurti al-qaryah? Naam. Zurtu al-qaryah. Aina zurti al-qaryah? Zurtu al-qaryah fi Perak. Mata zurti al-qaryah? Zurtu al-qaryah fi Utlah. Fi Utlah. Jamin. Masya-Allah. Ukhti Rozi. Kenapa Ustaz? Bersia-sia di taman. Tajawala ya tajawalu. Tajawala ya tajawalu. Tajawalti. Taman tadi apa? Tak ini adalah. Hadiqah. Tajawalti. Hal tajawalti hadiqah? Naam, tajawaltu hadiqah. Aina tajawalti hadiqah? Tajawaltu hadiqah fi Subang Jaya. mata tajawalti hadiqah? Tajawalti hadiqah. Tajawaltu hadiqah. Hujung minggu lepas Qabla. Atau hujung minggu je. Akhir usbu. Akhir usbu. Akhir usbu yang lepas madi. Okey. Tajawaltu hadiqah akhir musbu.
usbu. Oh, sorry. Tajawaltu hadiqah akhir usbu. Ya, lepas. Madi. Minggu madi. Lepas. Tiga perkataan. Akhir usbu madi. Akhir usbu madi. Madi. Madi itu macam fi'il madi lah. Oh, okey. Okay. Perbuatan telah apa-apalah. Yang lepas madi. Masya-Allah. Taib. Yang penting tadi itu telah. Okey, sekarang ni cuba menafikan tidak, tidak, tidak. Contohnya sendiri tanya sendiri tidak eh. Adakah awak telah itu? Saya tidak. Adakah awak ini? Saya tidak. Adakah awak itu? Saya dua ya. Pergi. Makan. Cuba benda tu yang tak eh. Contohnya, adakah awak telah solat jenazah? Tak, saya telah tak. Adakah awak telah apa-apalah satu. Pakai mai. Hal solaiti, hal solaita atau ti jenazah? La. Ma solaitu jenazah. La, koma lepas tu ma solaitu jenazah. Bukti gaya makan. Hal tobak akalti hal akalti futur la ma akaltu maksudnya di sini dengan saya tidak makan, saya belum makan, itu atas terjemahannya lah. Ukhti Azizah baca hal korapti Al-Quran. La ma qara'tu al-Quran. Ukhti Nur Aida makan minum. Hal syarabti. Syarib. Hal syaribti. Al-qahwa? La syaribtu. La. Ma syaribtu. Ma syaribtu. Ukhti Nur Zia. Pergi. Hal zahab tu sebut yang di mana hal zahab ti ila ila madrasah la ada sangkut sikit tak dengar la ma la la ma zahab tu ma zahab tu ila al madrasah. Baik, Ukhti Rozi. Aha. Buat. Faal. Hal faalti. Hal faalti riyadhah? Apa-apalah mudah-mudahan. Okeylah. Hal faalti riyadhah? La ma faaltu riyadhah. Okey, seorang lagi. Ukhti Gaya. Beli. Beli. Ishtaraiti. Ishtaraiti. So, hal ishtaraiti libas? La. Ma darastu libas. Ma ishtaraitu. Ma ishtaraitu libas. Sahih. Ukhti Azizah. Aha. Duduk. Hal duduk apa jalasa hal jalasti duduk apa hal atas jalasti meja. Hal jalasti fi maktab ala ala maktab hal jalasti ala maktab la ma jalastu ila maktab ala maktab ala maktab Ukhti Nur Aida dengar. Hal sami'ti radio? La. Ma sami'tu radio. Jamin. Ukhti Nur Zia. Bercakap. Bercakap. Hal takalamti al-lughah al-arabiyah? La. Ma takalamtu al-lughah al-arabiyah. Ataupun al-lughah tamiliyah. Amin. Sahih. Ukhti Rozi. Lampai Ustaz. Menaiki.
Menaiki Rakibah Yarkabu. Rakibti. Hal rakibti qa'irah? La ma rakibtu qa'irah. Hadza huwa, masyaallah. Barakallahu fikum jami'an, masyaallah ilahuna sekali ini saja, masyaallah. Masyaallah. Barakallahu fik, masyaallah. Jami'an. Baik. Terima kasih. So ta'arraqa, saya telah berpeluh. Ta'arraqa. Jamin. Syukran. Assalamualaikum ya Ustaz. Waalaikumsalam ya Haj. Kaifahal? Alhamdulillah Nabi khair. Ahlan wa sahlan. Alhamdulillah Nabi khair. Sauti ya Tanji. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Kaifa halukum? Alhamdulillah ya muallim, Nabi khair. Bi khair alhamdulillah, ana aidan bi khair. Alatina khair. Masyaallah. Wa ma'ana aidan ya, ana aidan ya ustaz ta'arraqtu antaziru. Masyaallah, sahih. Naam. Al intizar azab. Sahih. Barakallahu fiik. Huwa mutahammis ya muallim. Mutahammis jiddan. Naam. Wa ana kadhalik, ana aidan mutahammis. Naam, idza natakallam wallahi nahnu nashtaq ila takallum. Naam. Ana zahabtu ila al-madrasah hunaka fi Perak wal an asatiza qala Allahu akbar ka'annana raja'na ila al-jami'ah wa ka'annana fi dawlah arabiyyah wa ka'annana munzu zaman nahnu mushtaq jiddan hadha li'annahu ma takallamu min qabl. Assalamualaikum. الآن الأساتذة في تلك المدرسة ما شاء الله كلهم ما شاء الله متحمسون دائما ما شاء الله يتكلمون الحمد لله وقالوا كأننا في الجامعة الآن في أردن وفي مصر وفي السودان الأساتذة بعضهم درسوا في السودان وبعضهم درسوا في أردن وبعضهم درسوا في مصر هم جيدون ما شاء الله إلا أنهم ما تكلموا يعني كل واحد كم يوم هنا يا أستاذ؟ 3 أيام أول مرة يوم واحد فقط يعني من يوم بعد ظهر يوم الجمعة بعد الجمعة يعني إلى ظهر يوم الثاني يعني 24 ساعة لكن هذا في أول مرة لهؤلاء الصف السادس والخامس والنتيجة الحمد لله الطلاب في صف في ستام يعني تكلموا مع الأساتذة باللغة العربية 100% وبعد ذلك المدرسة أو مدير قال ندعوك لتعمل مرة ثانية مثل ما فعلت لكن لهؤلاء صف الرابع والثالث وأيضا الحمد لله الطلاب في الصف الرابع والثالث يتكلمون الآن كما رأيتم في فيديو قالوا أنا ظننت أني مستحيل أتكلم باللغة العربية لا غير مستحيل الآن أنت تكلمت كثير هكذا أنا أيضا فرحان جدا حينما شهدت هذه الدورة يعني هل يمكنني أجتمعكم في دورة كل هذا يا معلم أشارك نعم نرتئي نعم نرتئي أشارك أشارك أشارك
Panjang. Syaraka yushariku musyaraka. Usyariku ma'akum. Ma'akum. Nah, mungkin insyaAllah iza amal ma'atullab al-jamiah masalan fi UIA atau fi USIM. Nam, ukhti Siti Qadariyah daiman, la, ukhti Khursiyah. Daiman hiya ahyanan juga aidan al-akhawat fi Shah Alam. Yani kamu sa'id. Kalau pelajar universiti boleh datang, bagus, dia bagi semangat ke pelajar universiti tu. Haza aidan jayid. InsyaAllah. InsyaAllah iza yujad mislu haza al-barnamid. Ana daiman, ana asih kasiran. Takhbaruni. Tukhbiruni insyaAllah. Wazan af'ala yuf'ilu. Naam. Ukhti Ruzi duduklah sini. Tak apa. Ruzi dengar je. Labak selfie. Ustaz, kau dah bagi Ustaz host ni eh? Sahih, syukran. Syukran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Host kalau pengurusi Rais Majlis. Rais Majlis. Rais Ketua, Kepala Majlis lah. Ketua, dia panggil macam pengurusi lah. Ataupun Al-Muqaddim. Al-Muqaddim yang mendahului. Masya Allah. Pengurusi juga lah maksudnya. Oh. Al-Muqaddim. Ya. Taib, insya Allah. Aidan hunaka fi barnamij qiyamul lail min sa'ah rabi'ah aw khamisah. Aidan fi waqti qiyamul lail muhadasah aidan. Masyaallah. Dan waqt fi 24 sa'ah qalil hadza. 24 jam kalau bagi saya sedikit sangatlah. So waktu qiyamul lail pun bangun buat program bercakap juga masyaallah. Masyaallah. Baik. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du. Baik, al-an kamuraja'ah, madi mudhari' masdar. Madi mudhari' masdar. Insyaallah. Naam. Insyaallah. Masalan salah, salla yusalli salah. Salah. Ala al-aqal yani salasa. Baik, ya Haji Ramli. Kerja. Labbaik Ustaz. Kerja. Kerja. Amal. Amila. Amila ya'malu. Amal. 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 Ukhti Qadariyah. Rehat. Istiroha. Yastarihu istiroha. Sahih. Ya Haji Hamzah. Puasa. Soma. Yasum. Puasa. Soma yasumu saum juga. Ajramli. Dengar. Sami'a yasma'u. Sami'a yasma'u sam'un. Ukhti Siti Qadariyah pergi. Zahab. Ya Haji Hamzah. Tidur. Nama ya namu. Naum. Naum. Nama ya namu naum. Ya Haji Ramli, berdiri. Qama yaqumu qiyam. Qiyam masyaallah. Qama yaqumu qiyam. Ukhti Siti Qadariyah, duduk. Jalasa yajlisu julus masyaallah julus. Saya pun tak ingat susah-susah pun tak ingat. Yang senang-senang pun dah tak ingat Ustaz. Bukan susah ni memang mas saja nak sebab
Masdar memang susah. Inilah. Masdar. Okay. Datang. Ya Haji Hamzah. Hadara. Datang, datang. Hadara. Ya. Yu. Yah. Yah. Yahduru. Yahduru. Hadir. Hudur. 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 Macam kehadiranmu penting. Huduruka muhim. Contoh. Huduruka muhim. Ya Haji Ramli. Labbaik ya Ustaz. Aha, belajar. Darasa yadrisu darsan. Okey. Darasa yadrisu darsan. Okey. Ya ya Haji Siti Khadriyah. Aha. Labbaik ya Ustaz. Sabar. Sabaro yasbiru. Sabrun. Sabrun. Masya-Allah. Ya Haji Hamzah. Masya-Allah. Baca. Baik ya Ustaz. Baca. Qara'a yaqra'u. Qara'a yaqra'u. Qira'ah. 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 Masya-Allah. Masya-Allah. Yani saya dapat Siti Khadariyah. Masdar memang tahap tinggi masdarnya. Masak. Tabakha yatbukhu tabkhu. Tabkhu. Masyaallah. Tabkhu. Jamil, Jamil, Jamil. Ya Haji Hamzah, masuk. Dah baik, masuk. Masuk masuk. Dakhala. Dakhala, dakhala yadkhulu. Dakhala yadkhulu. Dukhul. Dukhul. Oh, tak tahu. Okey, ya Haji Ramli. Keluar. Baik, Ustaz. Keluar. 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 Kharaja. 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 Yakhruju. Khuruj. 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 Al-khuruj fi sabilillah. Khuruj. Sahih. Siti Qadriyah. Terima. Qabila. Qabila. Qabila yaqbalu. Qabila yaqbalu. Qabul. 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 Tak syur kan tu, Ustaz? Ghairu mu'akidah. Naam. Ghairu ghairu muta'akidah. Muta'akidah. Ghairu muta'akidah. Sahih. Ya Haji Hamzah. Aha. Gembira. Fariha. Fariha. Yafrahu. Farhan. Farhan. Tafun farhun farhan boleh? Jamin, jamin, jamin. Masya Allah. Ya Haji Ramli. Mandi. Mandi. Aghsala. Ightasala. Ightasala. Yaghtasilu. Irtisalun. Jamin. Ha ni masya kalau Allah, dah tu masdar lah tu dapat masdar irtisal sahih. Ya ukhti Siti Khadriyah yang bersungguh. Bersungguh-sungguh. Bersungguh-sungguh. Ada iman as apa astakhdim. Astakhdim. Sahih. Aha, bersungguh-sungguh. Ijtahada. Ijtihad yajtahidu ijtihad. Ijtihad. Ya Haji Hamzah, Masya Allah. Aha. Bersiar. Tajawwala. Jawwala. Tajawwala. Ya tajawwalu. Tajawwala. Ya tajawwalu. Yajtawa. Ya tajawwalu. Yajtawa. Tajawwala. Ya tajawwalu. Ya tajawwalu. Tajawwul. Ya tajawwalu. Tajawwul. Ya tajawwala. Tajawwul. Tajawwul. Maknanya Haji Hamzah, masdar, madi mudhari' masdar pada bentuk-bentuk ni macam tafa'ala, tafa'alu, tafa'un. Tafa'ala, tafa'alu, tafa'un. Tafa'un. Itu kena adalah lah. Dia punya pattern. Pattern dia. Itu belum melekat lagi tu Ustaz. Kena ulang banyak kali. Tafa'ala ya tafa'alu tafa'un. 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 Ha.
Haji Ramli, tawakal. Baik, Ustaz. Yes. Tawakal. Tawakkala ya tawakkalu tawakkulun. Tawakkul. Tadilah wazan tu. Siti Qadariah. Beribadah. Selamat pagi, Ustaz. Beribadah. Beribadah apa eh? Ta'abbada. Ta'abbada. Ta'abbada ya ta'abbada. Ya ta'abbadu. Ya ta'abbadu. Ta'abbud. Ta'abbud. Wazan ni tafa'ala ya tafa'alu tafa'ul. Tafa'ala. Ya Hamzah. Tahajud. Tahajjada. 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 Tahajjada yajtahadu. Ya tahajjadu. Ya tahajjadu. Ya tahajjadu. Ya tahajjadu. Ya tahajjadu. Tahajjud. Tahajjud. Okay. Tafa'ala ya tafa'alu tafa'un. Bentuk ni. Cuba hayati bentuk. Makna biar dulu. Makna saya tak tanya. Ni bentuk dia panggil. Tafa'ala ya tafa'alu tafa'un. Ya Haji Ramli. Lebih ya Ustaz. Zakar. Ingat. Tazakkara. Ingat. Tazakkara ya tazakkaru tazkirun. Tazakkur. Tazakkur. Ya Allah. Oh yang bentuk tadi Ustaz teringat. Masya-Allah. Apa Ustaz? Wazan apa Ustaz? Zakara ya tazakkara. Daripada zakara. Alan tazakkartu, alan tazakkar. Sekarang saya teringat. Tazakkartu saja. Okey, wazan tu lagi. Okey, menikmati. Mata'a. Mata'a ya tamatta'u. Okey, tamatta'a. Tamattu. Ya tamatta'a ya tamatta'u tamattu. Tamattu. Tamatta'a ya tamatta'u tamattu. Dia bukan buat bermakna bersenang-senang ke macam tu, Ustaz? Bersenang-senang. Tadi Ustaz kata menikmati dia tu. Menikmati pun boleh ke? Atas terjemahan tu. Oh. Atas terjemahan. Ana tamatta'u tu bihayati. Saya menikmati kehidupan saya. Ana tamatta'u bihayati. Itu atas terjemahan. Sahih. Okey, itu sebagai ulang kaji daripada beberapa perkataan-perkataan. Masya-Allah. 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 Okey, sekarang ni kita nak belajar menafikan. Menafikan. Kita kira ya, kemudian nafikan. Okey, ya dulu eh. Kita ambil adakah, di manakah, bilakah, bersama siapakah. Hal, aina, bilakah, mata. Bilakah? Mata. Bilakah lagi, bersama siapa? Bersama. Okey, sekali lagi. Adakah, di manakah, bilakah, bersama siapakah? Adakah. Ataupun bersama siapakah? Kenapakah boleh juga? Kenapakah? Adakah? Bilakah? Cepat sangat Ustaz. Kenapakah? Empat. Tapi empat Ustaz. Saya bilang balik ya. Adakah? Di manakah? Bilakah? Adakah, kemudian kenapakah? Empat lah. Bilakah? Kenapakah? Adakah? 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 Di manakah? Bilakah? Kenapakah? Aina. So, hal, aina, mata, lima azah. InsyaAllah. Ya Haz, Ramli, semayang. Yeah. Perbuatan telah, eh? Dia tanya sendiri jawab. Hal salaita? Hal salaita? Naam, salaitu. Aina? Aina salaita? Salaitu fi masjid. Mata salaita? Sallaitu qabla hadha. Apa satu kenapa? Limadha sallaita? Sallaitu wajibal. Kerana saya atau kerana semayang? Lianna ni. Lianna. Kerana saya ke ataupun kerana semayang? Boleh. Lianna salah. Kerana saya orang Islam. Kerana semayang wajib.
Ulang. Oh, sallaitu li'anna wajib. Li'anna salah. Li'anna salah. Li'anna li'anna as-salah. As-salah. Li'anna as-salah. Wajib. Kerana sembahyang. Oh, li'anna as-salah wajib. Saya orang Islam, terpulang. Oh. Ataupun li'anna ana muslim. Li'anna ni muslim. Oh. Li'anna ni muslim. Boleh? Kerana saya. Li'anna salah wajib. Terpulang. So, pilih salah satu. Kerana saya atau kerana benda tu. Li'anna salah wajib. Oh, li'anna as-salah wajib. Li'anna kerana saya? Li'anna ni muslim. Siti Khadariah, Masya Allah. Lapa je Ustaz? Makan. Makan. Hal akalti? Naam. Akaltu. Aina akalti? Akalti. Akaltu fi al-mat'am. Aina akalti? Mata akalti? Akaltu fi sabah. Limaza akalti? Akaltu li'annani ash'uru li'annani sya'artu bijau. Bijau boleh? Li'annani sya'artu ataupun pendek li'anni jau'ana. Li'annani jau'ana. Boleh? Ataupun li'annani ash'uru. Tu pulang. Ya Hamzah. Apa ya Ustaz? Baca Quran. Hal qara'ta al-Quran? Naam, qara'tu al-Quran. Aina qara'ta? Qara'tu fi baiti. Fi baiti. Mata qara'ta al-Quran? Qara'tu al-Quran ba'da solat. Limaza qara'ta al-Quran? Qara'tu al-Quran li'annani kitabullah. Kalau itu li'anna Quran. Li'anni Muslim atau li'anna Quran kitabullah. Ya'anna Quran, kitabullah. Ya'anna so, Quran, nak tengok kitabullah. Kerana saya ke kerana Quran? Itu pulang. Okay. Ya'anna Quran, kitabullah. Boleh? Ataupun li'anni Muslim. So, tengok. Muslim. Ya Hajram ni, belajar bahasa Arab. Lebat. Hal darasta al-lughah al-arabiyah? Naam. Darastu al-lughah al-arabiyah. Aina darasta al-lughah al-arabiyah? Darastu al-lughah al-arabiyah fi fasli al-mu'minun. Mata darasta al-lughah al-arabiyah? Darastu al-lughah al-arabiyah kulli yaumul khamis. Kulla yaumul khamis. Kulla yaumul khamis. Kulla yaumul khamis. Limaza darasta al-lugha al-arabiyya? Darastu al-lugha al-arabiyya li'anna muhim. Kerana al-lugha al-arabiyya. Li'anna al-lugha al-arabiyya muhim jiddan. Muhimmah. Muhimmah jiddan. Ada juga salah. Apa? Apa? Dia boleh jadi nada kan? Okey lah bahasa. Baik, Ukhti Siti Khadariah. Masak. Masa hal tabakhti? Naam, tabakhtu. Aina tabakhti? Tabakhtu fi al-matbah. Mata tabakhti? Tabakhtu
في المساء. لماذا طبختي؟ طبخت لأن الطبخ يسأل. لأن الطبخ واجب لي. Kalau tu, kalau kata tu dia jadi beban kan? Wajib alaiya. Wajib alaiya. Wajib alaiya. Jamin. Masya Allah. Ya Haj Hamzah. Buat senaman. Riyadah. Hal fa'alta? Hal fa'alta riyadah? Naam, fa'altu riyadah. Aina fa'alta riyadah? Fa'altu riyadah fi taman, Ustaz. Fi hadiqah. Hadiqah. Mata fa'alta ar-riyadah? Fa'altu ar-riyadah fi sabah. Limaza fa'alta ar-riyadah? Aliana fa'altu ar-riyadah? Fa'altu ar-riyadah aliana sihat. Kerana saya nak sihat ke kerana riadah itu penting? Cuba. Liana ar-riadah penting. Muhimmah. Okey. Liana ar-riadah muhimmah ataupun kerana saya liana ni uridu as-sihah. So tengok dia nak kembali kepada siapa. Liana ni uridu as-sihah. Boleh. Ataupun liana ar-riadah muhimmah macam tadi lah. Baik, ya Haji Ramli. Lambat ya ustaz. Buat umrah. Hal fa'alta? Umrah? Al umrah. Naam, fa'altu al umrah. Aina fa'alta al-umrah? Fa'altu al-umrah fi Makkah. Mata fa'alta al-umrah? Fa'altu al-umrah usbuk qadim. Usbuk madi. Usbuk madi. Usbuk qabla usbu' itu maknanya minggu lepas last week. Qabla usbu' kalau ba'da usbu' minggu depan, so qabla usbu' insyaallah qabla dan madi ustaz ya, qabla usbu' atau qabla usbu' madi. Okey, limaza fa'alta umrah? Fa'altu umrah Lianna al-umrah. Lianna al-umrah Ibadah. Kerana umrah itu ibadat. Ustaz eh? Jamin, ukhti Qadriyah, Masya Allah. Labba ya Ustaz. Dengar kuliah. Astami'u al-kuliah. Okay. Hal tastami'ina hal istama'ti. Hal istama'ti al-kuliyah? Naam. Istama'tu al-kuliyah. Aina istama'ti al-kuliyah? Istama'tu al-kuliyah fi Dewan apa Ustaz? Dewan. Di Dewan. Di Wan lagi satu dah Ustaz, lupa. Qa'ah. Qa'ah ni macam Dewan Besar juga lah.
Istama'tu al-kuliyah fi al-qa'ah. Mata istama'ti al-kuliyah. Istama'tu al-kuliyah fi usbu'il madi. Usbu'il madi. Sahih. Limaza istama'ti al-kuliyah? Istama'tu al-kuliyah li'anna al-kuliyah wajibah li, wajibah kerana, kerana mendengar kuliah itu li'anna kalau gini kan guna masdar kerana mendengar kuliah li'anna istima' li'anna istima' al-kuliyah al-kuliyah muhim. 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 Muhim li apa ustaz li ziyadah al-ilm. Ya. Masya-Allah li anna istima' al-kuliyah. Sahih? Li anna istima' al-kuliyah. Li anna istima' al-kuliyah muhim li ziyadah al ilm. Al-ilm. Sahih. Lizada al-ilmi, Ustaz. Lizada al-ilmi, Ustaz. Sahih. Lizada al-ilmi, insyaAllah. Baik, ya Haji Hamzah. Apa, Ustaz? Tidur. Hal. Hal namta, nim, hal, hal namta, nimta. Hal nimta, hal nimta, naam, nimtu, ams. Hal nimta, nimtu. Naam nimtu. Naam nimtu. Hal nimta, naam nimtu. Aina nimta, nimtu fi baiti. Mata nimta, nimtu fi lailan. Fi lail. Gitu. Lail. Kalau fi nak bunyi lan dia, kalau nak bunyi lan itu buang fi. Nimtu lailan. Maksudnya saya tidur tiap malam lah. Kan? Pada lailan. Waktu malam. Lailan. Nimtu lailan. Limaza nimtu? Limaza nimta? Masya Allah, limaza nimta, ya Allah. Limaza nimta, nimtu? Li anna. Sebelum. Nimtu li an, li anna. Nimtu. Nimtu li anna. Li anna siha. Kerana tidur itu penting atau kerana ya, saya ngantuk? Bin Nuas. Okay. Liana nimtu liana muhim kerana tidur itu penting atau kerana saya mengantuk tu pulang kerana tidur itu penting liana tidur an-naum liana an-naum penting muhim kalau kerana saya mengantuk liannani nasan liannani Nahsan. Dia bentuknya fa'lan macam farhan. Gembira. Ghadban. Marah. Za'lan. Kecewa. Farhan. Gembira. Nahsan. Mengantuk. Jau'an. Lapar. Kenyang. Nahsan. Kalau kenyang, syab'an. Nah ke nak? Nahsan. Daripada nu'as. Oh. An-nu'as. Nu'as tu, kalau mengantuk atau mengantuk, nu'as. Hal tamatta. Hal tamatta. Hal tamatta. Naumik. Naumuk. Binaumik. Naumuk. Binaumik. Hal tamatta. Binaumuk. Binaumik. Binaumik. Naam tamatta tu. Naumi. Insya-Allah. Baik. Seterusnya saya akan bagi tajuk umum. Sila buat benda ni dalam 5
Kak Dan. Ini pakai peta minda lah. Contohnya, buat bahasa Melayu dulu eh. Cakap bahasa Melayu, lepas tu bahasa Arab. Islam itu cantik. Dalam Islam ada apa? Alhamdulillah saya telah, insyaAllah saya akan, semoga saya. Okay. Kalau Malaysia, Malaysia itu apa? Dalam Malaysia ada apa? Saya telah, saya akan, semoga saya atau semoga Malaysia. Tu pulang. Bahasa Arab itu apa? Dalam bahasa Arab ada apa? Saya telah, saya akan, semoga saya atau semoga bahasa Arab. Tu pulang. La'alla atau la'alla atau la'ali. Okey. Bahasa Melayu dulu eh. Bahasa Melayu. Ya, hai Jeremy. Baik, Ustaz. Cuba buat bahasa Melayu. Senaman. Senaman itu penting. Ariaga. Senaman itu penting. Yang kedua macam dia. Dalam? Dalam senaman. Ada dalam apa? Senaman ada. Oh. Ada kesihatan. Dalam senaman ada kesihatan. Okey. Alhamdulillah. Alhamdulillah saya telah bersenam. InsyaAllah. InsyaAllah esok saya akan bersenam. Bersenam. Semoga. Semoga semoga saya akan sentiasa sihat setelah bersenam. Jamin. Ukhti Siti Khadariah. Ingat eh tajuk tu. Siti Khadariah. Tajuknya Zoo Haji Hamzah. Tajuknya Rumah. Okey. Zoo apa Ustaz? Hadiqah Al-Haywan atau Hadiqah Al-Haywanat. Okey, ya Ramli. Arabkan nah. Dia. Okey. Arabkan. Ar-Riyadah. Ar-Riyadah muhim. Muhimah. Sihah. Boleh, Ustaz? Ar-Riyadah muhimah. Ar-Riyadah muhimah lis-sihah. Masya-Allah. Aha. Fi riyadah fi riyadah kesihatan siha fi riyadah siha alhamdulillah saya fa'al, telah buat fa'altu ar-riyadah insyaAllah af'alu ar-riyadah okay, semoga saya akan jadi sihat la'alla semoga saya la'alli fi siha ba'da riyadah ba'da riyadah jamin waktu Siti Khadariah tajuk tu zoo di dalam zoo ada okay, terus Arab hadiqah al-haywanat hadiqah al-hayawanat haywanat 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 wow panjang haywanat hai wa nun alif ta al-hadiqah tadi apa Ustaz? Hadiqah Ustaz eh? Hadiqah al-haywanat. Hadiqah al-hiyawanat. Haywanat. Haywan, haywan. Hadiqah. Hadiqah al-haywanat. Hadiqah al-haywanat. Fi hadiqah al-haywanat. Zoo itu apa? Hadiqah al-haywanat. Zu itu apa? Hadiqah al-haywanat besar. Besar. Kabira. Hadiqah al-haywanat kabira. Okey, dalam fiha fi kita sebut dia fi hadiqah al-haywanat al-haywanat. Okey, buang dia tak ada alif lam lepas ni.
Okey. Banyak binatang. Fihadiqah al-haywanat. Kasir. Kasir min haywanat. Okey. Tapi kalau kasir tu ada alif kan tak Ustaz? Tak perlulah sebab dia kasiru al-haywanat ataupun kasir al-haywan. Haywanat. Fi hadiqah al-haywanat kasir min al haywan. Alhamdulillah zurtu hadiqah al-haywanat. Insyaallah okay. Buat mudhari' dia pula daripada zurtu tadi. Alhamdulillah insyaallah. Insyaallah azuru hadiqah al-haywanat fi mustaqbalah. Mustaqbal. Fi mustaqbal. Semoga saya berkesempatan. Mustaqbal. La'alli astati' li ziyarah hadiqah al-haywanat fi mustaqbal. Ataupun la'alli ajidu al-fursah, contohnya semoga saya dapat peluang. La'alli ajidu. Ada wajada yajidu, pendek je. Wajada yajidu. La'alli ajidu li ziyarah al-fursah, peluang. Ajidu al-fursah li ziyarah hadiqah al-haywanat fi mustaqbal. Mustaqbal, jamin. Ya Haji Hamzah, masya-Allah. Aha. Masya-Allah. Rumah. Okay, al-bait. Al-bait. Penting. Al-bait muhim. Fi al-bait. Fi al-bait. Ada apa di rumah? Ada keluarga boleh atau ada kakak-kakak rumah lah. Okay. Fi al-bait. Usrati. Alhamdulillah. Saya telah memiliki rumah. Alhamdulillah indi bait. Kita nak tutar-tutar dia. Alhamdulillah. Malaktu al-bait. Alhamdulillah malaktu. Ishtaraitu boleh juga. Alhamdulillah ishtaraitu al-bait. Insya-Allah saya akan jaga. Insya-Allah saya akan jaga. Jaga. Hafizah yahfazu. Ahfazu. InsyaAllah ahfazu al-bayt. Al-bayt. Saya nak kata? Semoga rumah saya. Semoga rumah saya ataupun semoga saya. Terpulang. Semoga rumah saya terpelihara. Semoga rumah saya. La'alla. Al-bayt, saya? Al-bayt, baiti, la'alla baiti terpelihara, mahfuz. Mahfuz. La'alla baiti, mahfuz. Mahfuz, Masya Allah. Ya Haj Ramli, Malaysia. Malaysia. Malaysia, baladani. Baladi. Allah, Malaysia, baladi. Di Malaysia ada apa? Fi Malaysia maujud berapa? 14. 14. 14 wilayah. Wilayah. Okay, nombor tiga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukran lillah. Syakartu lillah. Oh, alhamdulillah. Syakartu lillah. Syukran tu kan? Dia adalah maf'ul mutlak. Syakartu syukran. Itu maksudnya.
Alhamdulillah. Tapi kita buang syakartu tu. Syakartu lillah li'anna li'anni. Syakartu Allah li'anni malizi. Malizi. Semoga dan insya-Allah. Insya-Allah saya akan terus bersyukur. Ashkuru ashkuru lillah li'anni malizi. Malizi. Semoga la'alla baladani baladi fi amanillah. Ya amanillah. Sahih. Ni tu kan dia kalau ni tu bila kena macam ra'aita ni, sami'ta ni, warhamni wajburni, barulah dia mari ni. Kena. Tapi kalau mudah-mudah fi'lah dia masuk ya ajalah baladi kitabi. Taib ukhti Siti Khadariyah. Labbaik ya Syekh. Bahasa Arab. Al-lughah al-arabiyyah. Al-lughah al-arabiyyah. Al-lughah al-arabiyyah muhimmah. Fi al-lughah al-arabiyyah ad-du'a. Okay, dalam bahasa Arab ada kekuatan, ada kecantikan. Fi al-lughah al-arabiyyah kekuatan. Kekuatan. Al-quwwah. Quwwah. Quwwah. Tak ada alif lam. Fi al-lughah al-arabiyyah quwwah. Dan kecantikan. Jami' wa jamal. Wa jamal. Jamal. Kalau jamil orang yang cantik. Jamal. Kan ada hadis kan? Innallaha jamil wa huwa yuhibbul jamal. Sesungguhnya Allah itu cantik dan dia suka kepada kecantikan. Kecantikan jamal. Jamal. Jamaluddin contohnya kan. Allahu jamil wa huwa yuhibbul jamal. Wa yuhibbul jamal. Jamal tu hadis tu. Yuhibbu al-jamal, Ustaz. Al-jamal. Okay. Alhamdulillah, darastu al-lughah al-arabiyyah. Insya'Allah, atakallamu al-lughah al-arabiyyah kulla al-waqt. Sahih. La'alli akunu fasihah litakallum al-lughah al-arabiyyah pada satu hari nanti. Yauman ma ataupun yauma, gitu je. Yauma. Insya-Allah. Baik, ya Haji Hamzah, masya-Allah. Apa ya Ustaz? Pasar. Pasar su. Pasar itu dalam pasar. Asuk. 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 Muhim. Muhim. Asuk muhim. Fi asuk. Ikan, daging, lembu. Fi asuk. Mawujud. Sama. Al-asma. Sayur-sayuran. Khadrawat. Khadrawat. Wa khadrawat. Wa lahab. Wa macam-macam lagi. Wa ghairu zalik. Wa ghairu zalik. Masya Allah. Alhamdulillah. Zahabatu ila suq Ams. Ams. Insya Allah. Azhab ila suq besok. Wadan. Semoga saya selamat di pasar. La'ali bi salama fi asuq. Besok, masya-Allah. Pada insya-Allah. Pergi, semoga saya selamat pergi dan balik ke pasar. La'ali bi salam pada pergi dan balik. Pergi. Izahab. Dan pulang. Warujuk. InsyaAllah. Masya Allah. Ka'ali, fi salam, fi zahab. Fi salam, fi zahab, warujuk. Zahab, warujuk.
Ataupun orang sebut lagi zahab wa iyab. Itu lagi cantik. Wa zahab. Iyab. Fi zahab wa iyab. Iyab daripada aba ya'ubu. Aba ya'ubu tu dengan makna pulang juga. Pulang. Fi zahab wa iyab. Wa iyab. Alif lah. Pulang juga Ustaz. Pulang. Kan? Maaf kan? Maaf. Macam mana ayat dalam Quran maaf? Husna maaf. Ma'zirah Ustaz. Wa husna ma'ab kan dalam Quran. Husna ma'ab sebaik-baik tempat tempat pulang. Kembali. Tempat kembali. Ma'ayabu ma'ay abayabu yani raja'a yarji'u. Husna ma'ab. Raja'a yarji'u. Ada ayat husna ma'ab. Wa husna ma'ab. Ma'ab wa husna ma'ab. Ma'ab ma ma'ab. Wallahu indahu husnul ma'ab. Ah? Tuba. Ya. Wallahu indahu husnul ma'ab. Masya-Allah. Masya-Allah. Indahu husnul ma'ab. Banyak dalam Quran ma'ab. Wa innal taghina la syarra ma'ab. Masya-Allah. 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 Baik. Al-an. Naam, naam, naam. Kemudian la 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 la. Naam naam. Naam dulu eh. Naam, semua kita kira naam dulu. Saya telah makan. Saya makan itu, saya tak makan ini. Dua sekali lah. Macam mana Ustaz? Saya contoh macam ni. Saya dah makan. Ana akal terus tetapi saya tak makan. Ana akal terus walakinani ma akal tu laham contoh ma patu tidak walakin nani ataupun walakin nani walakin nani okey minum ya Haji Ramli ana syaribtu qahwa ashrabu kashrabu saya telah mati syaribtu alqahwa walakin nani la syaribtu ma syaribtu syair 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 banyak syair ukhti Qadriyah baca la bagi ustaz qara'tu alquran walakinnani ma qara'tu alkitab alkitab qara'tu quran walakinnani ma qara'tu injil qara'tu al-quran walakinnani ma qara'tu al-injil jamin Haji Hamzah belajar bahasa Arab darastu al-lugha al-arabiyyah walakinnani itu panjang ustaz walakinnani panjang tapi dalam tulisan kan dalam tulisan dia ada alif alif walakin nani darastu ma darastu al-lughah tamiliyah tamiliyah masyaallah so darastu al-lughah al-arabiyyah walakin nani ma darastu al-lughah tamiliyah ustaz sebab apa kita guna perkataan ma tak guna perkataan la ustaz la tu pada perbuatan akan Fa'il mudhari. Ma perbuatan telah yang dah lepas saya tak. Ya Haji Ramli pergi Mekah. Zahabtu ila Makkah. Walakinnani ma zahabtu ila Israel. Masya-Allah masya-Allah. Qadariyah masya-Allah. Masak. Tabakhtu ruzan lima walakinnani ma tabakhtu ruzan al-arabi ruzan arabiyan dia sifat musuf tayy Haji Hamzah
Baca, belajar. Dengar. Dengar. Dengar berita. Sami'tu al akhbar. Al akhbar. Walakinani sami'tu ma sami'tu. Ma sami'tu. Walakinani ma sami'tu ughniyah. Ughniyah. Ughniyah apa Ustaz? Lagu musik. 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 Nani ma sami'tu ughniyah. Ughniyah boleh atau musik. Musik. Min waw sin qaf. Itu musik juga saya. Dia musik tu cakap Arab tak ya? Musik. Arab. Saya tak pasti dia Arabkan ke macam mana, tetapi al-musiq itu dengan makna musik tu. Ataupun orang butuh pinjam. Itulah saya tak pasti. Tapi kalau cakap dia orang faham Ustaz. Memang kita semua macam lagu saya banyaklah kadang-kadang orang duk komplain kan. Kata al-ughniyah tu kafiha musiq dia kata. Lagu ada music dia tak suka setengah oranglah. Tak suka tu kan. Lima azar Ustaz. Oh macam-macam orang ni. Kita terimalah ada tak suka nak buat macam mana. Yalah. Tak suka tak dengar ke? Yang bestnya lagi baru ni adalah seorang hamba Allah tu dia benda ni khilaf. Tapi dia nak mubahalah. Allahuakbar. Mubahalah ni maksudnya turun laknat siapa dia salah. Astagfirullahalazim. Dia kata tak payah sampai tahap tu lah. Saya bagilah dalil-dalil. Awak suka, tu pulanglah benda-benda gini khilaf. Tapi dia ada orang-orang yang keras lah. Kita belajar agama ni, nanti kita akan berjumpa lah kadang-kadang ada orang dia keras di satu alirannya. Kita kalau Syiah pun semua tu, Qadiani ke apa tu, kita tak boleh kompromi lah. Kalau dalam bab mazhab, dalam bab cara faham, apatah lagi bahasa, atau apatah lagi teknik. Macam Arab bicara ni, kita tumpuk ni. Kita tak boleh lah kita kata mesti macam ni. Orang belajar ni macam-macam. Cara tapi hatta ila mubahalah tu dah teruk lah Ustaz. Dia ekstrim lah kita kata. Music setengah kata tak boleh guna string. Maksudnya gitar-gitar tak boleh. Tapi kalau guna gendang boleh Ustaz. Katanya. Itulah kalau nak bahas boleh bahas. Ada pembahasan benda tu. Ya dah. Ada orang berpandangan begitu. Ada orang pandangan begini. Yalah betul. InsyaAllah. InsyaAllah. Khair, ilah sudah. Sekat ni saja. Masya-Allah. Masya-Allah. Alhamdulillah. Syukran ya Ustaz. Barakallahu fikum. Jazakumullah khairan jazak Ustaz. Masya-Allah. Alhamdulillah. Darasna alhamdulillah. Insya-Allah. Nal taqi usbu' qarib. Surah 1, 2, 3. 1 surah ambil gambar. 1, 2, 3. Amin. Tutup. Sekali lagi. Alhamdulillah. Maratan ukhra. Lama tak ambil. 1, 2, خلاص الحمدلله شكرا الحمدلله. شكرا الى اللقاء السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته بارك الله فيك